Assalamualaikum dan salam bahagia. Anda sedang menyaksikan Sekilas Fakta edisi Khamis 29 Disember. Bekas Perdana Menteri Tuan Dr. Mahathir Mohamad yang mendakwa segala cara untuk melucutkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak daripada terus berkuasa telah disekat. Kini kesal kerana sistem demokrasi disalahgunakan. Dalam catatan blognya hari ini, Mahathir berkata demokrasi berdasarkan satu sistem bahawa rakyat akan memilih pemimpin yang baik. Namun sistem itu sangat terbuka kepada penyalahgunaan dan orang salah yang dilantik bukan sahaja akan menyalahgunakan kuasa yang diberikan tetapi mampu untuk terus berkuasa selama beberapa dekad. Mahathir berkata demokrasi berjaya di kebanyakan negara-negara Barat kerana budaya rakyatnya, tetapi ini tidak berlaku di negara Malaysia. Katanya lagi terdapat banyak cara demokrasi boleh disalahgunakan, termasuk dengan mengubah sepadan kawasan pilihan raya, memindahkan pengundi dan penipuan dalam pilihan raya. Persatuan Anak Peneroka Felda Kebangsaan Anak hari ini mendesak Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menjalankan siasatan menyeluruh berkaitan laporan Ketua Adik Negara yang mendapati kepincangan dalam agensi persatuan itu dan subsidi dirinya. Hari ini saya dakakan telah serahkan laporan audit negara kepada pihak SPRM untuk SPRM memulakan siasatan mengenai Uh, urus takbir dan juga dakwaan kepincangan serta penyelewengan uh, yang berlaku, uh, yang dibentangkan oleh uh, laporan uh, audit negara. Dalam pada itu, pengurusi Hisbah Center, Datuk Muhammad Izzah Muhammad Nur juga turut mendesak SPRM mengeluarkan laporan segera berhubung aduan mereka itu. Jadi kesemua ini memberi gambaran buruk dan persepsi yang tidak baik kepada Felda dan membimbingkan khususnya peneroka-peneroka felda yang merupakan mereka the stakeholder yang yang mempunyai kepentingan langsung kepada felda. Malaysia antara negara Asia Tenggara menduduki tangga kedua dalam kaji selidik berhubung anggapan pentingnya agama kepada mereka. Menurut data pusat kajian Pew, PU, selain Malaysia tempat pertama diduduki Indonesia, manakala Vietnam di tangga ketiga. Dalam banyak negara di dunia, Ethiopia mencatatkan 98% tertinggi dan China menghuni di tangga akhir. Di Ethiopia, hampir semua daripada mereka disoal bahawa gereja adalah sebahagian yang sangat penting untuk mereka. Satu lagi negara Afrika, Senegal, berada di tangga kedua di mana hampir 97% penduduknya yang majoritinya Islam menganggap agama antara terpenting dalam hidup mereka. Secara keseluruhan, agama adalah lebih penting kepada penduduk di negara membangun berbanding ekonomi. Perubahan demografi dan populasi global akan menyaksikan perubahan landscape global agama dengan ketara pada tahun 2050. Menurut kajian Pew lagi, penganut Islam global dijangka akan meningkat dengan kadar paling pantas di mana populasi umat Islam akan melebihi umat Kristian pada tahun 2050. Kajian terbaru Pew menunjukkan jumlah umat Islam global pada tahun 2050 adalah 1.6 bilion manakala jumlah umat Kristian global adalah 2.17 bilion. Malaysia tidak mampu mencapai sasaran yang berpendapatan tinggi menjelang 2020 dan lebih teruk lagi rakyat berpendapatan sederhana kini menjadi golongan berpendapatan rendah. Presiden Dewan Perniagaan Melayu Malaysia DPMM Datuk Syed Ali al di Petik Sin Chiu Daily berkata, semua ahlinya daripada pelbagai sektor juga. Sependapat matlamat tahun depan ialah terus kekal berdaya tahan bagi menghadapi cabaran, bukannya memikirkan cara mengembangkan perniagaan. Katanya penurunan nilai ringgit menyebabkan makanan import semakin mahal, tetapi pendapatan rakyat tidak berubah sambil memberi contoh 60% penjawat awam ialah golongan miskin kerana gaji 2000 ke bawah manakala mereka yang bergaji 3000 hingga 4000 menjadi golongan berpendapatan rendah jelasnya lagi tahun 2017 akan mengalami kemerosotan manakala pendapatan negara tidak berkembang tetapi perbelanjaan semakin tinggi Baik berita itu tadi mahiri sekilas fakta edisi Khamis 29 Disember. Jangan lupa layari laman kami di www.kinitv.com/bm untuk mengetahui berita selanjutnya. Saya Grace Aisyah Kedayang. Salam hormat dan kita jumpa lagi.